Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Untuk makluman, kita sedang bersiaran secara langsung dari Politeknik Metro Johor Bahru untuk Majlis Perasmian National Conference in Sports and Co-Curriculum NASCO at PMJB 2021. Majlis dimulakan dengan nyanyian lagu bangsa Johor dan lagu negaraku. Bagi memberkati majlis kita pada hari ini, dengan sukacitanya dijemput Ustaz Khairul Nizam bin Muhammad Khalid untuk memimpin bacaan doa. Dipersilakan. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana zunubana wa li ikhwanil ladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Ya Allah, ya Tuhan kami, Tuhan yang menguasai langit dan bumi, hanya padamu sahaja kami panjangkan kesyukuran di atas segala rahmat yang Engkau kurniakan. Bersempena dengan majlis ini, kami memohon inayah dan taufik-Mu. Kurniakanlah kesejahteraan dan kebahagiaan serta kesihatan jasmani dan rohani. Bukakanlah hati-hati kami, lapangkanlah dada kami untuk menerima ilmu dan pengetahuan serta kebimbingan dari guru-guru kami yang dikasihi. Kami memohon dengan kudrat dan iradah-Mu, berilah kami kekuatan dan ketabahan menghadapi perjuangan bagi mencari dan menimba ilmu pengetahuan, serta permudahkanlah kami untuk beramal dengan penuh keikhlasan. Ya Zal Jalali wal Ikram. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah negara kami sebuah negara yang mendapat limpahan rahmat dan nikmat. Kekalkanlah keamanan
dan kemakmuran sepanjang zaman. Allahumma ja'al jamhana haza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la tajlahuma fina wa la ma'na wa la yatba'una syaqiyya wa la matruda wa la mahruma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Majlis mengucapkan ribuan terima kasih kepada Ustaz Khairul Nizam di atas bacaan doa itu tadi. Semoga kita semua sentiasa berada dalam limpah kurnia dan rahmat daripada Allah SWT. Yang berbahagia, Teknologi Zainab binti Ahmad, Ketua Pengarah Jabatan Pendidikan Politeknik dan Kolej Komuniti. Yang berusaha, Teknologi Haji Muhammad Rumzi bin Mamat yang di-Pertua Majlis Sukan Politeknik. Yang berusaha, Dr. Ishak bin Muhammad, Pengarah Pusat Pendidikan dan Inovasi Jabatan Pendidikan Politeknik dan Kolej Komuniti. Yang berusaha, Tuan Haji Azirin bin Abdul Aziz, Pengarah Politeknik Metro Johor Bahru. Yang berusaha, Puan Nurlinda binti Abdullah, Timbalan Pengarah Politeknik Metro Johor Bahru. Yang berusaha, Profesor Madya Dr. Gary Kwan, Keynote Speaker NASCO at PMJB 2021. Majlis Tertinggi Majlis Sukan Politeknik, Pengarah-pengarah Politeknik dan Kolej Komuniti, Ketua-ketua Jabatan, Ketua-ketua Program, Ketua-ketua Unit, para pembentang dan peserta NASCO at PMJB 2021 dan seterusnya, tuan-puan yang dihormati sekalian. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadrat Ilahi kerana dengan limpah dan kurnianya dapatlah sama-sama kita bersiaran secara langsung di Majlis Perasmian National Conference in Sports and Co-Curriculum NASCO at PMJB 2021 secara norma baharu. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, NASCO at PMJB 2021 pada kali ini merupakan persidangan yang dianjurkan oleh Politeknik Metro Johor Bahru dengan kerjasama Majlis Sukan Politeknik, Bahagian Ambilan dan Pembangunan Pelajar, Pusat Pendidikan dan Inovasi serta Jabatan Pendidikan Politeknik dan Kolej Komuniti. Bertemakan Sport Science Towards IR 4.0, NASCO at PMJB 2021 kali ini merupakan persidangan yang dianjurkan bagi meningkatkan perkongsian maklumat dalam kalangan pendidik, pengamal dan pelajar IPT di seluruh Malaysia dalam pelbagai disiplin ilmu. Terdapat 4 kategori penulisan yang ditawarkan, iaitu kategori A, Sains Sukan dan Co-Curriculum, kategori B, Kelab dan Sukarelawan, kategori C, Pendidikan Sukan dan kategori D, Pelancongan Sukan dan Komersial Sukan. NASCO at PMJB 2021 dijalankan sepenuhnya secara atas talian demi membendung penularan wabak COVID-19. Untuk makluman, persidangan NASCO at PMJB 2021 yang akan berlangsung selama 2 hari, iaitu pada hari ini dan esok, telah menerima sebanyak 65 penyertaan daripada Politeknik, Kolej Komuniti, Institut Pendidikan Guru dan sekolah di seluruh Malaysia. NASCO at PMJB 2021 menawarkan 2 anugerah kepada peserta, iaitu anugerah kertas kajian terbaik bagi setiap kategori dan anugerah pembentang terbaik. Pihak penganjur merakamkan ucapan ribuan terima kasih kepada semua peserta kerana sudi mengambil bahagian dalam persidangan pada kali ini. Tuan-puan yang dihormati sekalian, bukan rumput sebarang rumput, rumput penghias tepi halaman. Bukan jemput sebarang jemput, jemput memohon kata aluan. Siaran langsung kita pada pagi ini diteruskan dengan menjemput yang berusaha Teknologi Haji Muhammad Rumzi bin Mamat yang di-Pertua Majlis Sukan Politeknik untuk menyampaikan ucapan aluan. Dipersilakan.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang berbahagia Teknologis Hajah Zainab binti Ahmad, Ketua Pengarah Jabatan Pendidikan Politeknik dan Kolej Komuniti yang juga merupakan penaung Majlis Sukan Politeknik Malaysia. Yang berurusan Tuan Haji Azirin bin Abdul Aziz, Pengarah Politeknik Metro Johor Bahru. Yang berurusan Dr. Ishak bin Muhammad, Pengarah Pusat Pendidikan dan Inovasi. Yang berurusan Puan Noiza binti Mak Yusof, Pengarah Ambilan dan Bangunan Pelajar. Yang berurusan Dr. Zamzam bin Abdul Walid, Pengarah Kolej Komuniti Kuala Langat, merangkap Timbalan Pengurusi Majlis Sukan Kolej Komuniti Malaysia. Yang berurusan Puan Nolinda binti Abdullah, Timbalan Pengarah Politeknik Metro Johor Bahru. Yang berbahagia Profesor Madya Dr. Kerry Kwan, Keynote Speaker daripada Pusat Pengajian Sains Kesihatan Universiti Sains Malaysia. Ahli-ahli Majlis Tertinggi Majlis Sukan Politeknik Malaysia, pengarah-pengarah politeknik, pengarah-pengarah kolej komuniti, ketua-ketua jabatan, ketua-ketua program, ketua-ketua unit, ahli-ahli panel, telesidang, pensyarah-pensyarah, pembentang dan sidang hadirin yang dihormati dan dirahmati Allah sekalian. Terlebih dahulu izinkan saya mengucapkan kesyukuran kehadrat Allah SWT kerana dengan limpah kurnianya dapat kita menjayakan program National Conference in Sports and Co-Curriculum iaitu NASCO PMJB 2021 yang diadakan secara telesidang pada hari ini. Untuk makluman, NASCO at PMJB 2021 merupakan persidangan yang dianjurkan oleh Politeknik Metro Johor Bahru dengan kerjasama MSP, Bahagian Ambilan Pengurusan Pelajar dan Pusat Pendidikan Inovasi Politeknik, Jabatan Pendidikan Politeknik dan Kolej Komuniti. Program persidangan ini telah dilaksanakan buat pertama kalinya pada tahun 2018 yang kita kenali sebagai NACEED, NACEED, Anjuran Politeknik Kota Baru, dan diikuti pada tahun berikutnya dengan NASCO at Politeknik Tuanku Tanah Bahiyah, PTSB. Bak kata peribahasa, manusia hanya mampu merancang tetapi Tuhan yang menentukan. NASCO at PMJB 2021 sepatutnya dilaksanakan pada tahun 2020, namun kerana pandemik COVID-19 yang melanda dunia, ia hanya dapat dilaksanakan pada 15 hingga 16 Mac 2021 secara telesidang yang mengikut SOP yang telah ditetapkan oleh pihak Majlis Keselamatan Negara. Dan untuk makluman sidang hadirin sekalian, persidangan pada kali ini adalah khusus dalam bidang sains sukan dan co-curriculum dengan membawa tema Sport Science Towards IR 4.0. Syabas dan tahniah diucapkan kepada jawatankuasa pelaksana NASCO PMJB 2021 yang berjaya mengumpulkan 65 kertas penyidikan 100% dalam bidang sains sukan dan co-curriculum. Syabas dan tahniah diucapkan. Kertas-kertas kajian ini telah dinilai oleh 16 orang panel penilai yang terdiri daripada kalangan Doktorat Universiti Awam dan IPG, dan secara keseluruhan persidangan ini merangkumi 4 kategori utama iaitu sains sukan dan co-curriculum, kelab dan sukarelawan, pendidikan sains, serta pelancongan sukan dan komersial sukan. Poli Metro Johor Bahru berjaya menyahut sabaran merealisasikan NASCO PMJB 2021 dengan kertas kajian yang dikumpulkan adalah 100% dalam bidang sukan dan co-curriculum. Tahniah diucapkan. Hadirin sekalian, program ini adalah merupakan satu wadah yang kita war-warkan kepada ilmuwan yang mengambil bahagian untuk membentangkan hasil kajian dan sorotan ilmiah yang telah mereka jalankan sebelum ini. Pembentangan ini bukanlah sekadar memenuhi kriteria kenaikan pangkat atau KPI semata, malah sebagai ejen penggalak dalam menjalankan aktiviti penyelidikan, pembangunan dan inovasi berkaitan sukan dan co-curriculum di samping sebagai medan perkongsian maklumat yang relevan dan penting untuk dimanfaatkan bersama. Saya difahamkan NASCO PMJB 2021 telah mendapat sambutan yang amat hebat dari peserta pelbagai negeri sehingga ke Sabah. Dan tahniah diucapkan kepada para pembentang dan selamat maju jaya untuk pembentangan selepas ini, insya-Allah. Hadirin yang saya hormati sekalian, suka saya ingin kongsikan di sini bahawa program NASCO at PMJB 2021 merupakan salah satu daripada aktiviti dalam kalender tahunan Majlis Sukan Politeknik Malaysia. Dan untuk makluman semua, MSP merupakan sebuah badan sukan induk yang ditubuhkan pada tahun 1999 dengan salah satu objektif utamanya adalah untuk menentukan dasar, merancang dan melaksanakan aktiviti sukan Politeknik Malaysia.
Oleh kerana dasar pembangunan sukan institusi pengajian tinggi telah menetapkan bahawa sekurang-kurangnya 30% atlet negara terdiri daripada para atlet IPT, maka MSP mengambil tanggungjawab penuh memenuhi sasaran ini. Justru salah satu strategi dalam melahirkan The Thinking Athletes adalah dengan meluaskan accessibility perkhidmatan sukan agar pelajar politeknik dapat meneruskan aktiviti sukan mereka dan seterusnya mengembangkan lagi potensi mereka. NASCO at PMJB 2021 juga boleh dijadikan sebagai medan cakna sukan dan co-curriculum di dalam kalangan penyelidik dalam melahirkan atlet intelek yang holistik. Dan bangga saya nyatakan di sini, sejak penubuhan MSP, pencapaian atlet kita amat membanggakan baik di peringkat kebangsaan maupun di peringkat antarabangsa. Untuk rekod, pasukan silat Politeknik Malaysia berjaya meraih 2 pingat emas dalam kejohanan silat terbuka IPT dan jemputan antarabangsa. Dan pelajar kita mendapat pingat emas dalam gambang UMP Excella International Indoor Archery 3.0 kategori recurve women dan juga pingat emas dalam kejohanan silat Open Bandung, serta banyak lagi pelibatan atlet kita dalam arena sukan antarabangsa ini. Ini menaikkan jenama Politeknik Malaysia secara tidak langsung dalam mempromosikan kemasukan lebih ramai atlet ke dalam sistem pengajian Politeknik Malaysia. Dan ini menunjukkan bahawa Politeknik sentiasa cakna dengan keperluan holistik warganya dari segi mental maupun fizikal. Hadirin saya hormati sekalian, pada kesempatan terbatas ini saya turut ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada Profesor Madya, Dr. Gary Kwan yang sudi berkongsi dan pengalaman beliau dalam persidangan hari ini. Dan semoga perkongsian beliau dapat dimanfaatkan sepenuhnya oleh kita terutama dalam bidang sains, sukan dan co-curriculum. Saya dapati amat menarik tajuknya dan tidak lupa kepada panel penilai yang sudi bekerjasama dalam memastikan kajian-kajian yang dibentang pada kali ini benar-benar mempunyai kualiti setanding dengan persidangan antarabangsa. Bagi pembentang pada hari ini dan esok, selamat maju jaya dan teruskan usaha dan semangat dalam menghasilkan kajian-kajian yang bermanfaat agar ilmu itu terus mengalir pahala yang berterusan. Pada jawatankuasa pelaksana, penat jerih anda dalam menjayakan NASCO PMJB 2021 hari ini dan esok bukanlah titik notah kepada kelangsungan penyebaran ilmu, malah ia merupakan amal jariah yang berterusan dalam proses penyebaran ilmu. Jadikanlah pengalaman ini sebagai perangsang untuk maju seterusnya. Akhir kata, sekali lagi saya ucapkan syabas dan tahniah kepada semua pihak yang terlibat dalam menjayakan National Conference in Sports and Co-Curriculum NASCO PMJB 2021. Diharapkan agar persidangan seperti ini dapat diteruskan pada masa-masa akan datang. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Majlis mengucapkan ribuan terima kasih kepada yang berusaha teknologi Haji Muhammad Rumzi di atas ucapan aluan itu tadi. Seterusnya, marilah sama-sama kita menyaksikan ucapan perasmian NASCO at PMJB 2021 daripada yang berbahagia Teknologi Haji Zainab binti Ahmad, Ketua Pengarah Jabatan Pendidikan Politeknik dan College Community. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih diucapkan kepada saudari pengacara majlis yang berusaha Tuan Haji Muhammad Rumzi bin Mahmad yang Dipertua Majlis Sukan Politeknik, yang berusaha Dr. Ishak bin Muhammad, Pengarah Pusat Penyelidikan Inovasi Politeknik, Jabatan Pendidikan Politeknik dan College Community, yang berusaha Tuan Haji Azirin bin Abdul Aziz, Pengarah Politeknik Metro Johor Bahru, yang berusaha Puan Nurlinda binti Abdullah, Timbalan Pengarah Politeknik Metro Johor Bahru, yang berbahagia Profesor Madya Dr. Gary Kwan, Pusat Pengajian Sains Kesihatan,
Universiti Sains Malaysia, pengarah-pengarah, ketua-ketua jabatan, ketua-ketua program dan ketua unit, panel-panel jemputan, pensyarah-pensyarah, sidang hadirin yang dihormati dan dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, setinggi-tinggi kesyukuran terhadap Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah kurnia dan izinnya, National Conference in Sports and Co-Curriculum ataupun NESCO at PMJB 2021 dapat dianjurkan pada tahun ini. Saya ingin merakamkan ribuan terima kasih kerana menjemput saya untuk menyampaikan ucapan dan seterusnya merasmikan National Conference in Sports and Co-Curriculum NESCO at PMJB 2021 pada hari ini. Saya ucapkan syabas dan tahniah kepada Politeknik Metro Johor Bahru dan Majlis Sukan Politeknik di atas usaha dan persiapan untuk menganjurkan persidangan ini yang julung-julung kalinya dijalankan secara telesidang. Para hadirin yang saya hormati sekalian, pandemik COVID-19 memberi impak besar bukan hanya terhadap pembangunan ekonomi tetapi juga pembangunan sosial dan kesihatan manusia sejagat. Termasuklah pembangunan sukan seluruh dunia. Pembangunan sukan pada era globalisasi banyak bergantung kepada kemampuan intelek untuk mencetus idea dan inovasi dalam bidang teknikal serta saintifik yang meletakkan sains, teknologi dan kejuruteraan lebih ke hadapan berbanding bidang lain termasuklah sains sukan. Kini terbukti inovasi dalam industri sangat penting bagi mana-mana negara seluruh dunia. Selaras dengan tema persidangan kita tahun ini, sains sukan menagihkan kemahiran baharu untuk era IR 4.0. Maka, ada hikmah yang terselindung dalam musibah yang melanda dunia kini. Cabaran pandemik memperkukuhkan penguasaan IR 4.0. Justeru itu, saya amat mengalu-alukan penglibatan para penyelidik dalam persidangan ini kerana program sukan dan co-curriculum pada masa kini menghadapi begitu banyak cabaran dalam era IR 4.0 dan pandemik COVID-19 yang mencetuskan norma baharu dalam kehidupan kita, termasuklah dalam aktiviti sukan. Ini bersesuaian dengan tema NESCO at PMJB 2021 iaitu Sport Science Towards IR 4.0. Malah, budaya sukan kini memperlihatkan era e-sukan kian berkembang pesat. Wujudnya gadget-gadget yang memudahkan aktiviti sukan dilaksanakan walaupun dalam Perintah Kawalan Pergerakan ataupun PKP dikuatkuasakan. Kesedaran ke arah gaya hidup sihat juga semakin meningkat dengan menjadikan jadual bersenam dan bersukan sebagai salah satu aktiviti harian. Apatah lagi, dengan statistik oleh data World Population Review 2019 menunjukkan orang dewasa yang obes di Malaysia adalah yang tertinggi di negara Asia Tenggara, iaitu sebanyak 15.6%, kerana satu faktor yang kurang adalah kurangnya bersukan. Data Tinjauan Kebangsaan Kesihatan dan Morbidity 2019 menunjukkan 1 daripada 2 rakyat Malaysia mengalami berlebihan berat badan dan obes. Maka sewajarnya lah sukan dan co-curriculum
tidak dilupakan dalam institusi pendidikan kita. Saya difahamkan terdapat 65 kertas kajian yang telah berjaya dihimpunkan dalam persidangan pada kali ini, yang kesemuanya merupakan kajian dalam bidang sains sukan dan co-curriculum. Tahniah diucapkan kepada semua pembentang. Semoga NESCO at PMJB 2021 menjadi wadah untuk berkongsi pandangan, idea dan seterusnya saling memanfaatkan sepenuhnya segala ilmu yang diperolehi sepanjang persidangan ini berlangsung. Hadirin sekalian, pelaksanaan NESCO at PMJB 2021 adalah sejajar dengan intipati objektif dasar sukan negara, iaitu menggalakkan pembangunan dan penyelidikan ataupun R&D yang berkaitan dengan produk dan perkhidmatan sukan. Tanggungjawab ini tidak lain adalah untuk membangunkan sukan sebagai satu industri yang mana institusi pengajian tinggi termasuklah politeknik disarankan menjalankan aktiviti yang menyumbang kepada pembangunan sains sukan dan co-curriculum. Objektif ini juga selari dengan visi institusi pengajian tinggi di Malaysia sebagai pusat pembangunan dan pembudayaan sukan dalam melahirkan atlet intelek atau the thinking athlete. Hadirin yang dihormati sekalian, sukan adalah penting di peringkat IPT kerana dapat melahirkan generasi profesional baru yang dapat memberi sumbangan besar kepada pembangunan sahsiah negara, melahirkan generasi yang berfikiran matang dan mempunyai asas pendidikan yang cemerlang serta daya tahan fizikal dan mental yang kuat. Menyedari kepentingan sukan di kalangan warga IPT, satu dasar yang khusus diadakan iaitu Dasar Pembangunan Sukan Institusi Pengajian Tinggi ataupun DPSIPT. Matlamatnya ialah untuk menjadikan IPT sebagai pemangkin kepada kecemerlangan sukan negara serta mewujudkan budaya bersukan di IPT ke arah memperkasakan modal insan yang seimbang dan berkualiti dari segi akademik dan sukan. Seterusnya, dapat melahirkan the thinking athletes atau atlet intelek di kalangan ahli-ahli sukan pelajar dengan mensasarkan sekurang-kurangnya 30% atlet negara terdiri daripada atlet IPT. Tujuan the thinking athletes adalah untuk menghasilkan satu golongan ataupun generasi baru yang mahir dalam bidang sukan yang boleh diketengahkan ke peringkat antarabangsa dan dapat membantu menaikkan imej sukan negara kita. Lantaran itu, Majlis Sukan Politeknik ataupun MSP diwujudkan sebagai institusi utama dalam menggembelengkan sukan berprestasi tinggi dan menghasilkan atlet yang holistik di Politeknik. Maka, NESCO at PMJB 2021 ini merupakan salah satu aktiviti dalam kalender MSP dan dianjurkan oleh PMJB pada tahun ini. Jika dilihat, trend persidangan lain meletakkan bidang sukan dan co-curriculum dalam kategori sains sosial. Namun, persidangan ini khusus memfokuskan sukan dan kurikulum sebagai agenda yang utama. Maka, ini merupakan satu sumber yang tepat bagi pengkaji sukan dan co-curriculum dalam senarai
bibliografi mereka. Tuan-tuan dan puan-puan sidang hadirin sekalian. Akhir kata, sekali lagi saya ucapkan syabas dan tahniah kepada jawatan kuasa penganjur dan semua pihak yang terlibat dalam menjayakan National Conference in Sports and Co-Curriculum ataupun NESCO at PMJB 2021 ini. Kepada pembentang pada hari ini, selamat bersidang. Perlu diingatkan, pembentangan hari ini bukan semata-mata untuk menjadi pembentang. Yang paling penting adalah ilmu yang akan dibawa pulang ke institusi nanti. Semoga pengalaman anda di sini akan menjadi pemangkin dalam menggiatkan lagi kajian dan penyelidikan sukan dan kurikulum dan co-curriculum di institusi anda nanti. Adalah diharapkan agar persidangan seperti ini dapat diteruskan pada masa-masa yang akan datang. Dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya dengan sukacitanya merasmikan National Conference in Sports and Co-Curriculum NESCO at PMJB 2021. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih. Setinggi-tinggi penghargaan ucapan terima kasih diucapkan kepada teknologis Haja Zainab binti Ahmad
di atas kesudian untuk menyampaikan ucapan dan seterusnya merasmikan NASCO at PMJB 2021 secara maya sebentar tadi. Dengan berakhirnya montaj itu, maka rasmilah sudah persidangan NASCO at PMJB 2021 pada kali ini. Baiklah, majlis diteruskan dengan memperkenalkan keynote speaker kita pada pagi ini iaitu Profesor Madya Dr. Gary Kwan. Seorang yang hebat dalam penyelidikan sains sukan, Dr. Gary merupakan Profesor Madya Program Senaman dan Sains Sukan Pusat Pengajian Sains Kesihatan Universiti Sains Malaysia. Beliau juga merupakan Fellow Penyelidikan Brunel University London, United Kingdom dalam bidang faktor manusia dan telah dilantik sebagai Setiausaha Persatuan Psikologi Sukan Asia Pasifik. Juga telah dilantik sebagai Setiausaha Persatuan Psikologi Sukan Malaysia, Ahli Lembaga Eksekutif Majlis Sains Sukan Asia dan Ahli Jawatankuasa Saintifik Perubatan Dunia. Beliau telah menerbitkan lebih daripada 130 naskah ilmiah dengan lebih daripada 60 jurnal ISI berimpak tinggi dan berkhidmat sebagai penyunting dan pengulas untuk jurnal-jurnal antarabangsa. Dengan itu, marilah sama-sama kita mendengar perkongsian daripada kajian beliau yang bertajuk Implementing a Global Movement in Sports and Co-Curriculum, Roles and Applications of Interactive Technology in the New Norms. Dipersilakan. Good morning. Today my speech of the keynotes will be on the implementations of global movement in sports and co-curriculum, the roles and applications of interactive technology in the new norms. In Malay, pelaksanaan penggerakan global dalam sukan dan kurikulum, peranan dan aplikasi teknologi interaktif dalam norma baru. Before I start, I'd like to say a big thank to the organizing committee for the invitations as these keynotes. I'd like to thank the Polytechnics Metro Johor Bahru. Let me also take this opportunity to thank the advisor Tuan Haji Muhammad Rusji bin Mamat, Majlis Sukan Politeknik, Dr. Ishak bin Muhammad, Pengarah Pusat Penyelidikan dan Inovasi, and the co-chair of the conference, Tuan Haji Asrin bin Abdul Aziz, Pengarah Politeknik Metro Johor, dan Puan Nuraya Muhammad Yusof, Pengarah Bahagian Ambulan dan Pembangunan Pelajar. A special thanks toward also the organizing chair, Haji Muhammad Yusof bin Tawang, for organizing this prestige conference as well. Before I start, I'd like to bring you greetings from the Asian South Pacific Association of Sports Psychology. So we are here to advocate in the Asia South Pacific regions and also bring greetings from the Malaysian Sports Psychology Association as well. So to start my conference presentation, let me give you a short video clips. The recent COVID-19 pandemic has struck the world unpredictably and affected our very lives. Dan untuk itu kerajaan memutuskan untuk melaksanakan perintah kawalan pergerakan. Do you miss the sunlight, the natural sound of birds chirping, and the cool breeze of fresh air from your morning jog? HubSpot has come up with an interactive, online, web-based videos developed with the sole purpose to help revitalize behavior and promote engagement in physical activities. With collaborators from more than 50 countries and regions, the videos are available online for free to be streamed or downloaded. You could watch and follow the movements in the video from more than 500 videos created from brain breakers from all over the world. Give your brain a break. Brain Breaks, an innovative way of teaching physical activities during the MCO. So
due to this COVID-19 pandemics, there's been lockdown and also home confinement implemented, whereby beach are closed, big events cannot be organized, and also sporting events has been cancelled as well. Or some of the events, if it needs to organize, they have virtual spectators, meaning that spectators need to see online virtually. Okay, so if you are training in a sporting place as well, you have to abide with the standard operating procedures, whereby you cannot exercise together, you have to have social distancing, and after you implement any equipment or you use any equipment, you have to sanitize it straight away. COVID-19 also causes depressions on the rise worldwide, whereby people are uncertainties about jobs availabilities. They are afraid that they will interact with COVID-19, and this actually causes a global mental health issues, whereby our recent study just published 2 days ago on 11 countries, we found that depressions and anxiety are rising among these 11 countries. What are the effects of COVID-19 and physical activities? Due to COVID-19 and home confinements, there has been a significant reductions in physical activities, has been increase in unhealthy eating habits, increase in sitting and screening times among children and even elderly, whereby sedentary lifestyles has been enhanced. Physical inactivities also worsen the chronic disease, whereby it increase the cardiovascular risk factors, increase mobility, mortality related to COVID-19. On the other hand, the benefits of exercise include moderate intensity physical activity able to improve your immune system. It improves your cardiovascular and respiratory functions. It reduces the risk of chronic disease such as diabetes, hypertension, lipidemia, heart disease, and even cancer. It also lowers the risk of anxieties, depressions, and even perceived stress. Recently, the World Health Organizations have implemented some rules that you need to active at home during this COVID-19 outbreak. First, try to exercise or classes online, dance to the music, play active videos whereby you were able to engage with the video games, try some skipping exercise, and even do some strengthening and also balancing training. So they give some suggestions which is ideal for enhancing physical activity, which is doing exercise online, dancing, gardening, doing house chores, and also try to have some walk outside as well. So the outdoor physical activities can be different in different countries, whereby different countries have different rules and regulations and also SOP. However, the rules is try to avoid big crowd, large gathering, and try to have physical distancing, whereby you have at least 1 meter apart when you do physical activities, avoid unnecessary touching, and also adequate hand hygiene. Well, the global perspective and best practices by the physical education and health all agree that all countries indicated that child obesity is a problem. All countries are looking for a change in physical education. They are trying to match and to find the goals whereby country policies can merge together to find the best practice or good practice that able to implement physical activities for children and adults. According to Finland Minister of Education and Culture, Sanni Graf, she said that physical activity contributes to a child happiness and promotes learning by developing a child's personal ability to interact socially. So children needs at least 3 hours of exercise a day.
when children exercise together, they develop the interactive skill, they're able to connect socially, and it is healthy for them as well. So the problem statement, the Malaysian education system at the moment prioritize academic achievements over physical development. Malaysian children and adolescents engage in lower levels of physical activities. And unfortunately, we found no interventions or programs that directed to the Malaysian children and adolescents during this MCO period. So the objective of this study, straight away, we want to implement some things that are able to help children to enhance physical activity during these MCO periods. We want to enhance their mental and physical health, as well as to promote art, language, music, and culture. So the objective of this innovation in sport and curriculum is towards the community-based structure. So we challenge orthodox, whereby exercise must need to be conducted outdoor. It can be conducted indoor as well. We leverage on the resources, whereby as long you have computers and TVs, you were able to exercise together. Okay, we harness trends whereby this exercise is suitable for children, adolescents, adults, and even elderly. We try to understand the needs, whereby new contents is being created towards the cultural perspective, and to enhance the motivations, whereby they have 500 over videos to select to exercise together. So what is Brain Breaks? Let me bring you to the Brain Breaks program. So Brain Breaks Physical Activity Solution is an interactive online web-based physical activity videos developed to help revitalize student behavior by moving and engaging students cognitively in the context of health. So far, we have 54 countries participate in this program. All actions are simple, repeatable, with engaging students in moderate to vigorous physical activities. There are over 500 contents available, and we partner with Global Community Health, and also we sign an agreement together with the United Nations 17 Sustainability Developmental Goals, which we focus on number 3, good health and well-being. So the benefit of this program is by recharging the brains and readying it for learning, for engaging in learning with different style, reducing BMI, reducing absences. It enhances your behavior, whereby students able to behave better, and also empowering individuals to make better, healthier lifestyle. The study received approval from USM Human Ethics Committees, and also we try to promote throughout the Malaysia schools, whereby they can use and sign up for Brain Breaks for free. So this is available during the MCO periods, whereby we have over 4,000 new registered. The type of physical activities are towards improving the health-related fitness. To implement this program, all you need to do is to fill in the questionnaire and to register yourself in and log into brainbreaks.com. From there, you were able to select over 500 videos, which are moderate to intensities physical activity. So you are also able to follow along the movement in your house, in your mobile phones, and anywhere you have, as long you have internet connections. And finally, we debrief and fill in the post-test questionnaire. This is the example of a video. Children are conducting brain breaks at homes. So they are learning to balance. And we also have brain breaks implemented in a conference recently in China as well.
So we do it virtually. So the impact of these innovations, we basically have over 4,000 new users. We have 12,000 over download videos throughout these MCO periods. And we have 54 countries internationally created content for brain breaks. And we managed to publish 11 publications from Malaysia's groups and with 2 international collaborations. Again, we partners with GCH, whereby we managed to publish at the British Journal of Sports Medicine, which has an impact of 11.645. We also publish others research with our student from USM on using brain breaks for type 2 diabetes, using brain breaks for children to enhance their cognitive, to enhance their sustained learning, and also to enhance their motivations to exercise. This is a study recently published whereby we implement brain breaks with a Chinese collaborator in China, working on brain breaks for Chinese school settings. We also won an awards whereby we got a teaching and learning innovations gold medals from this competition in December. And we also have some testimonies from the teachers as well. Let us listen to the teachers. FLV is very good to promote friendship and leadership. And from the student. This program is a great one for everyone to exchange knowledge and also gain more knowledge on our field in sports science. It's not about only our experience when we tell people. It's also about the people from all over the world. We get to know new experience and also And another student. So it's a good, the program is a good opportunity for me to make connection with people and can know from others, delegates from others country. So it makes us feel more like a family and be open with others people. Thank you. And we have some letter of support from international organizations such as Global Community Health from Taiwan and also from Sarawak Sports Psychology Association as well. We also can implement brain breaks for special kids as well, whereby you can use brain breaks to enhance physical activities and musics as well to promote learning their skill, a new skill, and also for cognitive enhancements. To conclude, the finding was significant and provides a positive change in the health, social, and environment variables for the primary school children in Malaysia. So brain breaks could be recommended to be used throughout Malaysia, whereby a young, old, and even adults, elderly, able to use brain breaks as a holistic approach for improving their quality of life during MCO periods. So this research also suggests that the usage of this intervention, brain breaks, can be implemented in a global stage to promote physical activities. And finally, the study is actually consistent with the third goals of the United Nations Sustainable Developmental Goals, which is to promote good health and well-being for all, especially during this MCO period. So that's some reference. And finally, I like to say that visions without actions is merely a dream. Actions without vision just passes the time. Visions together with action, you can change the world. I think it will be suitable for this theme of this conference, whereby we have a visions and we need to have actions together, and we will able to change the world. So I'd like to thank again NASCO for organizing this successful conference, and also like to thank my research team from USM who have worked very hard to implement brain breaks and also research study throughout, so that they were able to publish in good journals as well. And also like to acknowledge my gurus, Professor Costas Karageorgis, Professor Peter Terry, Professor Tony Morris, and also Professor Jolly Roy, who have helped me along the way in my career as well. With this, I'd like to say thank you and terima kasih to everyone, and hope you enjoy this conference.
Terima kasih diucapkan kepada Profesor Madya Dr. Gary di atas perkongsian itu tadi. Semoga dengan perkongsian itu dapatlah sama-sama kita menambah sedikit sebanyak ilmu pengetahuan dalam bidang penyelidikan dan pendidikan sains sukan. Tuan-puan yang dikasihi, inilah yang dikatakan umpama berlayar telah sampai di pelabuhan, umpama berkayu telah sampai di muara, umpama berjalan telah sampai di destinasi. Sebelum mengakhiri majlis, ingin saya mengingatkan kepada para peserta bahawa sesi pembentangan sesi selari 1 akan bermula pada pukul 11 hingga 1 petang dan akan berehat pada pukul 1 hingga 2 petang, manakala sesi pembentangan selari 2 akan dijalankan pada pukul 2 hingga 5 petang. Sesi pembentangan selari 3 pula akan dijalankan pada keesokan hari iaitu 16 Mac 2021 bermula pada pukul 8.30 pagi hingga 10.30 pagi dan majlis penutup akan berlangsung pada pukul 11.30 pagi. Mohon kerjasama daripada para pembentang untuk menyertai sesi masing-masing pada waktu yang telah ditetapkan dan klik pada pautan yang telah disediakan di laman web rasmi NASCO. Majlis Perasmian NASCO at PMJB 2021 telah sampai ke penghujungnya. Saya Fitria binti Mirojono, pengacara majlis pada hari ini mewakili seluruh warga kerja NASCO at PMJB 2021 memohon maaf sekiranya terdapat kekurangan dan kelemahan sepanjang program ini berlangsung. Jutaan terima kasih kami ucapkan kepada semua yang telah bersama menyaksikan live stream pada pagi ini dan selamat raju jaya kepada semua pembentang NASCO at PMJB 2021. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.